Okay, Assalamualaikum dan hai, nama saya Akila. My team name is Hartini, Siti Zulaika dan juga Nur Nadra. So here I want to show our project. So the name of our project is K-Shop. So kita orang ada 3 table. Table yang pertama ialah admin, customer dan juga user. So dalam admin ni ada username dan password. Username ialah primary key. So kat customer kami ada order ID, username, date, time, total. So untuk user ialah pegang database ni pegang data-data account daripada user punya account. Okay, next moving on, kita pergi sini. So untuk first form, so saya ada this one, kena import data client connection dengan SQL, and then kita declare command dengan connection, and then kita ada button login. So button login ni kita kena masukkan dulu, masukkan SQL connection dan juga connection string. So inilah nama server saya. So server localhost, saya punya user ID ialah root, password saya ialah akila2000 dan database saya ialah K-Shop. So kita kena masukkan reader untuk dia baca kita punya maklumat. So here is the query untuk database language. So apa yang saya nak dalam button login ialah dia kena baca sama ada betul atau tak database user tu. So and then kita ada trial dia, macam requirement untuk dia masuk. So kalau dia masuk sekali sahaja cubaan, dia akan keluar correct username and password. Kalau salah sekali ataupun more than, dia akan keluar username and password is redundant, or else dia akan keluar wrong username and password. Okay, and then saya ada button untuk check connection. So button ni tak ada apa pun, cuma hanya nak check database. And then saya ada button untuk register. Yang ni create new account. Okay, and then kita pergi pada main menu. So after dia succeed masuk dalam kita punya system. This is the first menu that we see. So let's see the coding. Okay, yang ni tak ada apa-apa import because kami tak pakai database untuk masuk dalam form ni. So dia ni akan pindahkan ke dalam form yang lain. So katakan dalam masuk di play order punya menu, dia klik order button. So ini ialah the first interface that we see. And then ini ialah label, ini ialah mathematic, the calculation. So ini ialah coding untuk saya buat string pass, maksudnya saya passkan total bayaran untuk makanan. So klik button back, pergi ke main menu. So ini kalau dia tekan next, dia akan jumpa interface untuk I pula. So untuk I pun sama saja, ada calculation dan juga string pass. Sebab saya ambil daripada bayaran yang total bayaran tadi dan sekarang dicampurkan, dan total semua ni akan dibawa kepada print. Itu sebab after kita beli air, makanan dan kita nak bayar, nak keluarkan receipt, sebab tu dia kena dibawa ke print punya form. So sama juga ini, tadi string pass saja, sekarang string pass 2. So saya gunakan 2 string pass. Okay, inilah print. So ini je. So the coding. So ini drawing printing, masukkan. Ini ialah import untuk kita masukkan printing punya function. Okay, masukkan command macam biasa. And then kita ada exit button. Sebelum exit dia keluar confirm if you want to exit. So dia akan tanya lagi balik semula. And then kita ada button print untuk kita print. Ini ialah function print tu. Kalau tak ada ni dia tak akan function. And then ini ialah document. Maksudnya kita punya document tu nak dalam bentuk macam mana. Okay, contohnya saya nak pakai dalam bentuk Arial, size 20 dan juga style font itu dia regular. Okay, so brushes is black. So ini ialah apa yang kita nak print kan, apa yang akan keluar bila kita print. So here's the coding.
And then kita ada button random. Kegunaan random button inilah untuk saya buat ID. Saya pakai ID yang menggunakan button random. So inilah untuk save. Untuk kita savekan semua pembelian daripada customer. And then kita ada button back. Maksudnya katakan user dia nak tambah lagi makanan ataupun nak tolak harga makanan, nak tolak total kuantiti makanan ke, dia nak edit balik dia punya menu dia, so dia boleh back. Okay. Inilah form untuk orang yang registration. Ini untuk orang yang tak ada account lah, dan dia nak buat account. So sama je, import, okay, masukkan command, and then untuk save, okay, kita nak save kan, kita pakai query insert. So username, password ini dalam database. Okay, and then ni ada button delete, katakan dia nak delete account dia. So and then kita ada button back, so kita boleh tekan back. So untuk update account sama juga, masuk import SQL data semua, command, and then kita ada sama juga masuk satu line ni is important, masukkan reader. Okay, update cache.user set username. Okay, actually user hanya boleh update boleh update password. Okay, dia hanya boleh update password, dia tak boleh update username sebab username ialah primary key. So saya tak nak dia ubah username. And then kita saksi dia keluar account updated. And then kita ada login untuk dia try masuk dengan account baru dia. So ini adalah view the database. Saya ada 3 grade view. So dia boleh, sebabkan kita ada 3 table, so admin boleh tengok ni. Okay, and then last sekali ialah login database. Ini hanya untuk admin. Okay, sama saja macam login, tapi kita hanya bagi untuk admin saja. So untuk masuk ke dalam bahagian database ni, dia tak boleh create account. Kita hanya masukkan dalam database secara manual. Okay. Okay, sekarang ni saya dah run saya punya program, and then kita akan buat new account. Alright, kita masukkan nama Daniel, and then password ialah 85. Save. Okay, and then kita boleh untuk delete. So katakan saya nak delete account nama Nabil 88. Okay, so kita tengok kat dalam database ni, dekat bahagian user. Okay, kita ada nama Daniel kan, dan juga nama Nabil. So saya nak buang nama Nabil. Kita klik delete. So your account has been deleted. Okay, so kita akan masuk sebagai nama baru tadi yang kita dah create. So it is Daniel active 5. So login. Okay, so ni saya nak try update account dulu. Okay, try update account. So katakan saya nak nama Daniel. So actually username tak boleh ubah, tapi password boleh ubah. So asalnya ialah 85. Saya akan tukar jadi Daniel 12. Okay. So kita update. So kita try login. So nama Daniel yang tadi yang lama. So kalau kita try pun dia kata wrong username and password. So kita masukkan password yang baru. So Daniel 12. Okay, Daniel 12. Okay. So kita refresh balik nama. So Daniel 12. Alright. And then kita akan try untuk order. So katakan saya nak order 1 kek. Okay, next. Dan saya nak mineral water saja. Alright. So the total is RM2.10.
So first of all, ini ialah ID orang yang lama. Okay. ID orang yang lama, sepatutnya user kena update. Okay, 1.1 ID Nabil, sebab Nabil yang dulu order. So kita akan get new ID. So this is the render button yang saya buat dekat dalam coding. So 5246. So 5246. So nama kita dah tukar nama kepada Daniel. So the date is the same. The time is 6:11 PM. So tadi saya order chocolate cake and mineral water. Alright. So kat sini kita sama ada kita nak record dulu ataupun record ni actually dia akan keluarkan the receipt over here. And kalau kita save dia akan masuk dalam database. So kita save dulu and kita refresh. So okay, 5246 Daniel. RM2 okay, sama right? Okay. So the data yang user dah masukkan dah save dalam database. So kita record. So ini adalah preview untuk our receipt. So kita boleh print. The receipt boleh buka. Okay, kita boleh tengok. So username Daniel 5246 94 611 chocolate cake mineral water, total payment RM2.10. So this is the receipt. Okay, sekarang ni kita akan masuk sebagai admin. Alright. So username, katakan admin dia ada username yang sendiri dalam bahagian customer. Contohnya yang ni. So 31 dalam bahagian user. Okay, dalam user add 23. So kita masukkan ini hanya untuk admin. Alright, dalam add 23 login, and then basically admin dia takkan ada ni lah kan. Dia takkan masuk dalam ni, dia akan masuk dalam database. So ini password dengan username yang dah ada dalam bahagian admin. So admin 1. So katakan admin dah masuk, so kita tekan enter. So create username. So admin boleh nampak semua database. So in term of security kita akan buat macam ada verification lah kan. Okay, and then untuk search, katakan saya nak cari nama, saya nak cari ID 3919. Dah akan keluar. Add. Okay. Besides that, kita juga boleh search gunakan nama. Okay, kita ada Nabil. And then kalau kat user, contohnya saya nak cari username. Okay, dalam user table, kita tak boleh cari guna password. Kita hanya boleh cari menggunakan username. So username contohnya ialah Daniel. So as we know, username ialah primary key. So untuk admin, so admin pun nampaklah admin password dia 1. So tekan back, dia akan datang balik ke menu utama dan say out and everything goes back. Okay, thank you.